Di dalam video ini, kami akan menunjukkan bagaimana menggunakan dashboard sekolah untuk komunikasi. Perlu diingat, untuk menyunting dashboard sekolah, anda perlu log masuk sebagai admin frog. Untuk mengakses dashboard sekolah, sila klik pada anak panah sebelah kanan dashboard switch yang ada pada frog bar. Anda boleh juga mengakses dashboard sekolah melalui ikon quick launch pada frog bar dan pilih school dashboard. Kebiasaannya, dashboard sekolah memaparkan notis dan maklumat yang diuruskan oleh sekolah anda. Widget School Notices dibahagikan kepada 4 seksyen, iaitu Sekolah, Akademik, Co-Curriculum dan HEM. Setiap notis boleh dimasukkan mengikut kategori khusus. Contoh notis yang boleh dipaparkan adalah notis cuti ganti serta kejayaan pasukan sekolah di dalam aktiviti Co-Curriculum. Meletakkan kalender pada dashboard sekolah adalah cara yang berkesan untuk berkongsi acara yang sedang dan akan berlangsung di sekolah anda. Kami mencadangkan admin frog menghasilkan sebuah kalender yang boleh dipaparkan oleh semua pengguna VLE tetapi tidak boleh diedit oleh mereka. Kalender ini mengandungi acara yang melibatkan keseluruhan sekolah. Sebagai contoh, acara merentas desa dan peperiksaan percubaan SPM. Suapan RSS ini dikeluarkan oleh KPM dan ia mengandungi informasi terkini tentang pendidikan seperti pekeliling tata cara kewangan dan perakaunan kumpulan wang sekolah dan sebut harga kerja-kerja pembaikan dan penyelenggaraan sekolah menengah dan sekolah kebangsaan pendidikan khas Persekutuan Pulau Pinang. Pautan pada widget ini akan dikemas kini secara automatik tanpa dikawal oleh pihak sekolah. Suapan RSS KPM juga memaparkan maklumat terkini dari media. Maklumat tersebut terkini dan relevan. Isu berkaitan dengan pencapaian guru dan pelajar serta kurikulum sekolah yang dikeluarkan di media akan dipaparkan di bahagian ini.